formaliti perlawanan akhir bawah 13 tahun sedang berlangsung di bawah sana. Pasukan-pasukan dan pemain-pemain diperkenalkan dan bersalaman untuk diperkenalkan kepada referee yang bertugas pada final bawah 13 tahun ini, dimulai dengan pengadil tengah saudara Muhammad Hazwan Adib bin Nazri, dibantu oleh Syarul Nizam bin Azlan dan juga Cikgu Muhammad Farid bin Juraimi. Sedar under 13 dengan senarai pemain jersey nombor 4 Afif, nombor 33 Siga Ukasha, nombor 14 Black Afi, nombor 31 Rafif, nombor 38 Kastam Yusof, nombor 12 Kucing Afif, nombor 26 Akim, nombor 16 Ryan, nombor 40 Tiger Akil, nombor 1 Rekal, nombor 29 Panjang Khalif, nombor 7 Andika, nombor 13 Nox Dawisi dan juga nombor 32 Zaza Haziq. Manakala yang memegang bola untuk Smashur, fly half Smashur, Muhammad Dani Irfan bin Muhammad Hafiz bakal memulakan perlawanan. Smashur di bawah Muhammad Zulkamar bin Zamzuri selaku jurulatih pasukan, menurunkan Muhammad Darwish bin Muzani, Hadif Iskandar, Hairul Anwar, Aryan Zikri bin Syarizal, Muhammad Dani Irfan bin Muhammad Hafiz, Muhammad Aris Dayan bin Zakaria, Muhammad Asrul Wafi bin Muhammad Bukhari, Raif bin Khairul Azri, Muhammad Dini Fakif bin Muhammad Maktur, Anik Darwish bin Azizat, Haziq Isnakib bin Hazrizan Nazara, Muhammad Izzuan bin Muhammad Jimmy, Abdul Haris bin Muhammad Isa, Iskandar Zuhair bin Aziz, Hazif Zafran bin Muhammad Faisal dan Alif Alauddin bin Abdul Rahman. Pertempungan buku dan juga ruas. Jika anda pergi ke mana sahaja kejohanan, jika dengar dua nama sekolah ini, sudah tentu bergetar jiwa anda. Sekolah Dato' Abdul Razak dan Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor dipertemukan di pentas final Sedatens 2023. Berkumpul segala seluruh alumni, berkumpul seluruh parents, berkumpul seluruh guru-guru kedua sekolah ini petang ini di Padang Sekolah Dato' Razak Negeri 9 untuk menyaksikan pertempungan di antara dua gergasi rugby sekolah-sekolah di Malaysia. Satu juara Negeri 9, satu lagi nama cukup besar di pentas Negeri Selangor. Smashur baru saja balik daripada menjadi naib johan kejohanan rugby Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri Selangor bawah 15 tahun untuk melayakkan mereka menjadi wakil kepada Negeri Selangor di pentas Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Kebangsaan pada tahun ini. Kita berhenti seketika untuk siaran azan asar. Kita kembali sebentar nanti.
ada ke kerja tak penat tau? Amin bersambung aksi di tengah padang pertemuan final under 13 bawah 13 tahun Sedaten 2023. First scrum down. Untuk Semasyo. Aryan Zikri masukkan tidak dimenangkan. Terus saja Hazwan Adib niup whistle. Side step ke kanan daripada Aryan Zikri. Cari target man ke sebelah kiri. Kali ini merusi Muhammad Izzuan bin Jimmy Muhammad Jimmy. Kembali beratur forward Semasyur dan dikeluarkan oleh Aryan. Cari Denny Irfan memang Hafiz. Kembali Aryan Zikri masuk ke dalam. Kembali menggunakan Muhammad Izzuan, Muhammad Jimmy di bahagian forward ke sebelah kiri. Ada ekstra dan mencari lubang pada Denny melepaskan di bahagian ujung. Otis Masyo membuat hands dan akhir sekali mencari Iskandar Zuhair bin Aziz. Memberikan try yang pertama kepada Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor. Cantik gerakan di sebelah kanan sebelum dilebarkan di bahagian kiri. Cari try yang pertama. Kosong milik Smasho di separuh masa pertama. Sepak mula kembali. Tahan oleh Black. Melepaskan ke sebelah kanan. Pendek saja daripada Ryan. Untuk rakan-rakan di sebelah kanan. Pegang begitu saja beberapa pemain. Masih lagi mengayuh-ayuhkan langkah. Dan airnya jatuh. Dilebarkan lagi oleh Ryan di sebelah kanan. Bawa naik oleh Afif. Pendek saja hentakan kedua kedua. Juga berada di situ mencari nombor 6 itu Hakim. Kembali dilebarkan. Mengutip bola. Terus saja mencari Kucing ataupun Afif di hujung sini. Leon ketemu Adi tidak dimenangkan. Sudah pun berada nak offside di garisan yang pertama. Dihentikan oleh saudara Azwan Adib yang meniup di tengah padang di perlawanan akhir. Knock on Leon, knock back ketemu Adil. Leon untuk sudah berada dalam keadaan offside sedikit ke depan. Pula Kasiam Kastam Yusof. Untuk sebelum diberikan kepada pengadil. Penalti terus diberikan. Leon. Aryan mau terus bermain.
knock on yang pertama. Balik skram kepada Sekolah Datuk Razak. Ramai insan-insan yang nervous di bawah sana. Kedua-dua parents especially. Parents Masyur jangan diceritakan, mana tournament pun penuh dengan parents Masyur. Begitu juga dengan parents dan alumni Sekolah Datuk Abdul Razak yang selamanya tahun 2023 ini antara parents dan support group yang terbaik pernah banyak lihat untuk beberapa ketika. Betul. Sedar menghantar ke begitu banyak kejohanan yang merata negeri di seluruh Malaysia pada tahun ini. Ke kejohanan besar-besar, sebesar-besar JRC sampailah sebesar-besarnya. Sehinggalah perlawanan kejohanan-kejohanan yang kecil untuk meningkatkan ilmu dan juga pengetahuan main-main ini dan rugby untuk kategori bawah 13, 14, 16, 17 semuanya. Dan mereka juga merupakan juara Negeri Sembilan pada tahun ini. Itu juga penting untuk tahu. Dan support daripada alumni sudah tidak boleh dipertikaikan lagi untuk Sekolah Datuk Abdul Razak. Yang membawa Abang Jeb hari ini pun alumni mereka. Alhamdulillah dapat bersama-sama kita berkongsi kemeriahan dan kegembiraan Sedar Tens 2023. Terima kasih kita ucapkan kepada alumni Sedar Lions, di mana juga anda berada menontonkan siaran final ini. Ke sebelah kanan untuk gerakan seterusnya daripada Sedar. Lagi masuk ke sebelah dalam. Pendek saja kali ini. Cari forward. Basah tubuh yang crashnya. Jersey nombor 4 itu ialah Afif. Berada di belakang rak saja Afif. Masih lagi berlega-lega dan dia mendapat bola. Takkan pertama. Masih lagi berdiri. Turnover terus berlaku. Sedikit knock-on dikesan. Untuk kembali kepada penguasaan Semasyur. Dan dimenangkan penalti high tackle. Dan dilepaskan ke open side. Lagi penalti untuk Semasyur. Saling bertukar serangan di antara keduanya. Tapi referee tidak bertahan lagi. Back to back high tackle saya rasa. Amaran terakhir sebelum second half, saya rasa semua jenis kad akan keluar dari poket Azwan Adib. Padu, padu, padu. Terima kasih Cik Fazli Jaafar. Jepur-jepur masuk. Maafkan kerana kesalahan skor tu. Terima kasih yang menegur Cik Nik Hani Suraini, Puan Nik Hani Suraini ya. Semasyur yang sebenarnya di depan. Cuba melepaskan bola dan berjaya. Lagi tackle padu daripada main-main Sedar yang mendapat sokongan daripada kesemuanya, termasuk geng-geng The Razak Boys, The Boys of Razak. Tu kumpulan, dia ada nama khas untuk kumpulan sorak. The Boys of Razak. Tak percaya boleh cek diorang punya TikTok dan juga Instagram tak salah saya, Boys of Razak. Lepas di sebelah kiri untuk Semasyur kembali. Dilebarkan ke sebelah kiri oleh Danny Irfan untuk membuka langkah bersama nombor 11 Muhammad Haris Dayan. Wei Zakaria tackle padu daripada winger Sekolah Datuk Razak. Play on kata pengadil. Berseorangan Danny Irfan tapi berjaya mengambil penalti dengan high tackle. Bagai saya sudah kata, last amaran untuk high tackle. Terus saja mangsa pertama Black ataupun Afi
diberikan yellow card. 9 lawan 10 ketika ini. Cikgu Muhammad Zulkamar dilihat memberi kata-kata pada pemain. Dah dibotol kan tu. Awesome. Awesome Cik Azri Hamdan. Jumpa-jumpa masuk. Terima kasih kepada tuan-tuan yang telah bersama kami. Tamat separuh masa yang pertama di antara kedua-duanya. 5-0 berpihak kepada Smash Show. Try daripada pemain nombor 5 Muhammad Darwish bin Muhammad Muzani atau nombor 4 sebenarnya Iskandar Zuhair bin Aziz di separuh masa yang pertama. Jangan ke mana-mana. Kita masih lagi dengan aksi kedua-dua pasukan bertemu Bukungan Ruas ini. Pasukan terpadu dan sangat dikenali di arena rugby tanah air. Penuh dengan alumni. Penuh dengan sejarah. Penuh dengan strategi. Nampak lihat Coach Black. Kali pertama beliau berada di belakang saya kira untuk kejuanan ini. Mau express the feelings ke semuanya, mahukan pemain-pemain yang bawa pulang ataupun membiarkan piala pusingan ini berada di bumi Sekolah Dato' Abdul Razak, tidak mau dibawa pulang ke Semasyur. Itu mungkin kata-katanya, mungkin. Pementara Cikgu Muhammad Saleh menggunakan segala kepakarannya setelah bertahun-tahun melentur setiap pemain-pemain Semasyur dari batch ke batch, batch ke batch, batch ke batch untuk memastikan mereka merampas piala pusingan dan bawa pulang piala pusingan. Kalau tuan-tuan nampak piala pusingan itu besar gila daripada tangan tuan rumah di kategori bawah 13 tahun ini. Sepak mula separuh masa yang kedua. Masing-masing semakin nervous. Perlu diingat selepas ini ada final under 14 pula. Pun sedar lawan Semasyur. Bukan diorang ni terror, bukan tim lain tak terror. Yang terror-terror semua dah kalah lah. Ditewaskan oleh dua pasukan gergasi ini. Satu daripada Negeri Sembilan, tuan rumah. Satu daripada Selangor, Hulu Selangor. Sepak mula terus ditangkap oleh main di semua tiga Muhammad Izwan Muhammad Jimmy. Lepas Izwan Muhammad Jimmy daripada first tackle, mengatur langkah. Tackle crucial daripada Noax Darwisi dan dilebarkan ke sebelah kanan. Tidak dibenarkan oleh pengadil. Ada nokon. Sembilan jumpa 16. Sembilan untuk Semasyur ialah Aryan Zikri bin Syarizal. 16 ialah Ryan. Seorang Aryan, seorang Ryan bertembung di posisi scrum half. First pressure, nendang ke belakang. Dikutip oleh Dani atau dibiarkan. Knock on oleh Dani.
Ada pembincangan daripada referee. First knock on ataupun high tackle. First knock on. Pada tuan-tuan yang baru saja bersama kami, terima kasih, terima kasih. Teruskan bersiaran kita di perlawanan-perlawanan akhir. Perlawanan-perlawanan getir. Perlawanan-perlawanan penutup tirai untuk Sedatens 2023. Dibawakan oleh Sekolah Menengah ataupun Sekolah Dato' Abdul Razak Negeri Sembilan dengan kerjasama alumni Sedar Lions. Welcome, welcome. Terima kasih, terima kasih. Masuk, masuk. Itu ramai banyak terima kasih yang diucapkan kepada dua badan yang berkhidmat ini, sekolah dan juga alumni Sedar yang membawakan siaran ini kepada kita. Untuk bersama-sama dapat kita menonton kemeriahan dan juga dua powerhouse yang sedang berlangsung petang ini. Terus saja dikutip dan dirampas oleh Muhammad Aziz Zafran untuk smash tu. Danny masuk ke dalam. Hentakan pertama daripada Danny. Aryan mengatur pemain-pemainnya. Lagi kelibat Muhammad Azwan bin Jimmy digunakan. Lagi Aryan nampak lubang di bahagian tengah. Stay bijak. Dan terus cuba dikeluarkan oleh Danny. Tapi tersangkut. Play on. Knockback. Terus ke hujung. Kejar-kejar. Mengejar berlaku. Siapa yang lebih pantas? Berjaya defend Sedar. Menolak Muhammad Hazif Zafran. Penalti terus diberikan. Terus saja kepada Muhammad Azrul Wafi yang sedikit senyap Azrul Wafi dalam perlawanan ini. Satu lagi key player untuk smash sure. Minta scrum. Scrum down untuk smash show. Dan boleh isyarat-isyarat mereka. Dah banyak yang akan bergerak selepas ini. Aryan masukkan bola. Bersendirian Aryan solo dan hampir melepaskan diri ke hujung padang. Menanti rakan membantu. Danny telah masuk ke dalam. Terjunan daripada Danny. Belum lagi menghasilkan apa-apa. Ditolak oleh barisan Sekolah Dato' Razak. Ke sebelah kanan. Tak dibenarkan. Nokon. Hentakan padu. Daripada Afif. Memaksa seorang pemain smash show melakukan nokon. Kita masih final. Berada di final bawah 13 tahun. Selepas ini final bawah 14 tahun. Sebilangan parents yang hadir dengan but puas cukang hari ini sebab becak dia semalam. Malam tadi ramai-ramai cari but puas cukang. Dan juga sebilangan parents yang hadir yang duduk di sebelah bangku kiri. Clearance kick daripada Sedar ke belakang. Terus ditangkap oleh Azrul Wafi. Side step dari Azrul Wafi, lepas ke kiri dan ke kanan. Lagi daripada Muhammad Izwan Muhammad Jimmy. Gangguan penalti terus saja diberikan oleh Smashur. Kepada Smashur. Aryan tidak pantas. Dami terus kepada Danny. Offload bijak Danny. Dan Aryan pantas. Daripada Muhammad Aris Dayan Nabil Zakaria. Bijak main ini. Memerangkap semua pertahanan Sekolah Dato' Razak. Untuk masuk ke dalam. Kesemuanya tergelincir. Tersemuanya tergelincir. Untuk memberikan tambahan lagi satu try kepada Smashu. Conversion daripada Dani Irfan Mawafis. Siapa mula? Danny Irfan.
Perlu diingatkan format untuk perlawanan akhir ialah 10-1, 10-2, 10. So ada 8 minit, 10 minit untuk pemain-pemain ini mengatur serangan di setiap separuh masa di antara kedua-duanya. Rehat pun 2 minit. So panjang sikit. Jangan nak rush-rush sangat. Banyak yang boleh dicakap-cakap oleh kedua-dua jurulatih pasukan. Tapi 2 try daripada Smasho agak selesa buat ketika ini. Sedar harus hadir dengan 1 try balas sekurang-kurangnya sebelum menutup separuh masa yang pertama. Dirampas dan dicuri pula. Bijak Aryan. Danny Irfan terjeli-jeli lidah dan terus ke bahagian hujung dan pemain ini masih lagi tidak dapat ditackle. Akhirnya Muhammad Asrul Wafi, Muhammad Bukhari melebarkan sayapnya di bahagian winger. Terkenal bukan saja di negeri Selangor tapi satu Malaysia sudah mula menghafal nama pemain ini. Antara pemain winger terpadu dan terpantas untuk kategori bawah 13 maupun 14. Dilahirkan oleh Smasho. Tenang saja memberikan tambahan 5 lagi mata untuk Smasho. Baru saja kita bercita-cita supaya sedar membuat try balas. Telah dicuri pula line out mereka. Pasti banyak yang nak dicakap-cakap oleh jurulatih Sekolah Dato' Abdul Razak. Cik Black khususnya. Di separuh masa yang kedua ini membuat pertukaran-pertukaran krusial. Kepada anda yang baru saja bersama kami, kita telah pun berada di final separuh masa yang kedua bawah 13 tahun. Selepas ini the grand final bawah 14 tahun. Kebetulan kedua-duanya mempertemukan Sekolah Dato' Razak dan juga Smasho. Dan kini Smasho bawah 13 tahun mendapat advantage besar mendalui Sekolah Dato' Abdul Razak dalam kejohanan ini. Apakah bullet yang akan dipakai? Few outstanding players daripada Sekolah Dato' Abdul Razak, tetapi saya kira terlalu besar untuk mereka berhadapan dengan pemain-pemain Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor. Bali dikeluarkan oleh Aryan Zikri yang bertindak begitu cemerlang mengemudi barisan forward dan juga backline-nya untuk saya kira membawa Smasho selangkah menuju ke kejuaraan kategori utama, kategori cup untuk Sedar Tense 2023 kategori bawah 13 tahun. Sudah semua, hampir semua dilakukan oleh pemain-pemain Sekolah Dato' Abdul Razak untuk kembali ke dalam perlawanan ini. Tapi kelibat 4-5 orang pemain Smasho ini, khususnya Aryan Zikri nombor 9, begitu juga dengan nombor 10 Danny Irfan, begitu juga dengan nombor 6 Ma'azrul Wafi, begitu juga dengan nombor 3 Muhammad Izzuan. Dan whistle terakhir dibunyikan oleh Azwan Adib
menandakan Semasyur Sekolah Menengah Sains Hulu Semasyur Hulu Selangor menjuarai kategori utama bawah 13 tahun Sedar Tens 2023, merampas kejuaraan dari tangan pasukan tuan rumah untuk membawa pulang Piala Pusingan ke Semasyur. Tahniah kita ucapkan kepada anak buah Cikgu Saleh dan juga Cikgu Muhammad Azul Kamar bin Zamzuri atas kemenangan ini. Dan kepada tuan rumah, Sedar jangan risau, anda sudah pun buat yang terbaik. Banyak lagi yang boleh ditrainingkan, baru saja kategori bawah 13 tahun. Banyak tahun lagi. Tahniah keduanya. Sekali lagi tahniah pemenang kategori bawah 13 tahun. Sedar Tens 2023, Sekolah Menengah Sains Selangor.